Assalamualaikum, saya. Oh, assalamualaikum, Kolej. Waalaikumsalam, sir. Dengar tak? Dengar. Okey, nampak tak? Nampak. Nampak apa tu yang kamu nampak? Cuba baca. Matematik, konsep, darab dan bahagi tahun 2. Kamu tahun berapa? 2. Okey. Orang dah. Oi, Kak Syifah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa khabar? Baik. Okey, nampak kan? Nampak. Hari itu kita dah boleh. Hey, Cik Muhammad Rusdi. Apa khabar? Ya, nak suka-suka. Amun suka. Yes. Good, good. Sajuk, ya. Okay, Nazif, selamat datang. Lagi. Kita ada murid baru seorang ya. Kenalkan Muhammad Rusdi ya. Murid tua. Murid tua. Dari Kelate ya. Jadi lepas habis sesi PDPR boleh berkenalan ya dengan murid baru. Tiga orang lagi, mana lagi ni? Okey, cikgu. Saya keluar dulu, cikgu. Salah masuk. Kandang. Nanti saya tinggalkanlah. Nah. Salah masuk kandang, cikgu. Okey, lagi ialah tiga orang yang ada di sini. Lagi tiga minit, tak apa. Kita tunggu lagi tiga minit lagi. Okey, sebelum tu yang ada ni, hari tu saya, Najiha, selamat datang. Sebelum ni, saya ajar tentang apa? Yang dari tu? Darab. Darab. Ada buat tak yang saya suruh buat dalam jambot hari tu? Ada. Boleh buat tak? Boleh. Boleh kan? Yang saya buat pakai papan putih kat dapur kan, boleh padamkan, boleh. Ha? Tahu buat dia kan? Nazif, selamat datang. Nazif, ada buat tak yang saya suruh buat tu? Nazif, jambot. Ni jambot lah ni yang saya tunjuk ni. Okay, semua. Cuba baca tajuk tu apa tu? Konsep darab dan bahagi tahun 2. Okay. Itu kita dah buat darab. Hari ni kita tambah lagi bahagi ya. Lagi 2 minit lagi kita tunggu dulu. Cuba baca sampai 2. Saya nak dengar 1, 2 mula. Empat. 2 darab 2 berapa? 4. 3 darab 2 berapa? 6. 3, okey saya tanya. 3 darab 2. 3 tu apa? Tiga tu dia punya apa? Dia kumpulan. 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 Bagus. Dua tu?
Objek ataupun benda dalam kumpulan tu kan. Jadi 3 darab 2. Okey. Nampak penuh tak tu yang gambar saya tu kat komputer kamu, tipun kamu? Penuh nampak. Tak? Boleh baca kan? Okey. Boleh. Okey, lagi berapa orang baru datang ni? Aduh. Lagi 1 minit lagi. Apa kita tunggu lagi 1 minit? Ha, dah 5. Waalaikumsalam. Fatih, selamat datang Fatih. Nur Azlawati siapa? Ha, anak dia tak nampaklah. Nur Azlawati siapa? Fatih, Muhammad Al-Fatih. Ada 3 orang lagi, siapa ni? Siapa belum datang ni? 3 orang lagi ya. Khalish, Nazir, Najihah, Kashifah, Fatih. Nur Azlawati ni siapa? Tak nampak. Sahidah eh? Haa. Haa. Ya, Sahidah. Okey, okey. Yalah, dah setengah kita mulakanlah. Nanti kalau yang lain nak tanya. Okey, cuba baca semua matematik. Kau tak dengar suara. Alamak, YouTube ni jap-jap. Tak jelas. Ni yang payah. Tak dengar lagi. Dengar tak? Tak. Kurang. Tak dengar suara kan? Tak lagi. Perlahan. Suara sini dia perlahan. Ha, mana ikut lagi? Mana ikut lagi? Tak dengar suara ke? Dengar suara tak? Dengar, tak dengar lagi. Dengar? Dengar suara dengar. Tak? Kasifah? Dengar. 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 Mana? Mana lah tahu? Sekejap, dah hilang pula dia. Sini ya. Kenapa dia hilang lah? Sekejap, saya kena buat balik semula. Dah hilang ya. Okey, nampak tak? Nampak. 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 Hari tu kita nampak. Belajar apa? Nampak. Nampak. Okey, hari tu kita belajar darab. Hari ni kita belajar bahagi ya. Okey, kita tengok yang pertama. Okey, nampak gambar tu? Boleh. Hello. Tengok yang di atas sekali, nampak tak gambar? Nampak. Berapa kumpulan? 3. 3. Dalam satu kumpulan ada berapa? 2. 2. 2. Kumpulan ada berapa semua? 3 kumpulan ada berapa? 6. 6. Okey, yang nombor 1. Himpunkan kepada kumpulan 4-4. Ha, cuba kamu buat sendiri. 4-4. Ha, kita buat sama-sama. 4-4. Ha, dia suruh 4-4 kan? Kan 4-4. Siapa boleh jawab? Sementara saya buat ni. Nanti dia tengoklah kurang ketat. Itu dek. Mana gelap-gelap? 16. Eh, bukan. Kira kumpulan. Bukan kira semua. Ada berapa kumpulan? 4.
Empat. Empat. Ha, jadi empat kumpulan. Semua je 16 ni, 4 kali 4, 16 kan? Okey, nombor 2. Himpunkan 55. Ha, himpunkan 55. Berapa kumpulan kita dapat? Tengok tu yang cikgu Fauzan bagi. 1, 5. 1. Aduh. 5. 3. 5. 4. 5. 5. Jadi darab dia ialah 5 darab 5. Oh, ni tu. Ini ialah 4 kumpulan. Jadi ialah 5 kumpulan. Kumpulan. Sebab apa? Nak bagi mula dengan kumpulan dulu. Macam mana nak dibagikan nanti. Ini kumpulan dua-dua. Ha, kira siapa cepat dia dapat. Ha, berapa kumpulan? Kira cepat. Satu. Tujuh. Okey, itu kita bagikan berbulan. Okey, kalau darab dia yang contoh ni, cuba sebut darab dia macam mana? Tiga. Tiga. Tiga darab berapa ni? Tiga darab dua. Tiga darab dua. Sama dengan? Enam. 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 Darabnya berapa? Satu, dua, tiga, empat, empat darab empat. Darab empat. Darabnya macam mana? Lima darab lima. Lima darab lima. Yang ni? Yang akhir? Tujuh darab tujuh. Dua darab tujuh. Tujuh darab dua. Tujuh darab dua. Okey. Kita ke frame seterusnya. Kita tengok. Bahagi sama banyak. Okey. Semua tolong kira apa gambar apa ni. Kira semua ada apa. Saya tak tunjuk. Kamu kira. Cepat. Berapa? Apa dah dapat? Cepat jawab. Khalis, berapa Khalis? Khalis? Ya. Berapa? Boleh berkira lagi? 12. Berapa? 12. 12. Okey, saya tuliskan ini ya. Kamu boleh buat nanti tau. 12. Ha. 12. Okey, 12. Lepas tu kita nak bagi kepada okey, saya buat bulatan dia ya. Saya bulat buat bulatan dia. Mana tadi? Ha ni. Kita nak bagi kepada Chang. Bagi kepada berapa tu? Dua. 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 Kita dua je lah. Mesti dua je lah. Ha, kita bulatkan dua aja. Sebab kita nak bagi dua tadi. Bagi dua. Ha, ha, berapa dapat dia? Berapa kumpulan? Berapa kumpulan? Enam. Enam. Dua, tiga, empat, lima, enam. Okey, kalau kita terbalikkan. Enam. Darab di dua. Kita akan dapat berapa? Berapa kamu kira tadi? 12 kan? 12. 12. Okay. Kalau saya nak bagi dua. Tapi saya tak nak bagi dua lah. Saya nak padam balik semula. Tengok. Boleh padam balik tu. Kerja kita ni kita boleh padam balik semula. Kita okey pada semuanya ada berapa ni Patih? Patih kamu kira dia ada berapa? Ada berapa? Syifa ada berapa semua?
Hello, senyap je ni. Ada apa-apa? Semua ni ada apa-apa? Semua ada apa-apa? Tahu lah, ada hati tu. 12. Tadi saya nak bagi dua. Tapi sekarang saya nak bagi kedua lah. Haa, kira tu buat apa tu? Bagi buat apa ni? 6. Haa, bagi 6. 6. 6 dapat berapa kumpulan? 2. Okey, tengok cawan. Cuba kira cawan ada berapa? 4, tak apa nak jawab. Cawan ada berapa ke? Cawan ada berapa? 15. 15. Berapa? 15. 15. Okay, saya tulis 15. Bahagi. Saya tunjukkan yang nak bagi berapa. Tengok saya bulatkan ni. Berapa saya bulatkan? Berapa tu? 3. 3. 3. Tulis sini 3. Okey, tulis 3. Siapa boleh jawab? Agak-agak berapa kumpulan dapat eh? Siapa boleh jawab? Saya gulakan 3 lagi. Berapa kumpulan dapat dia? 2. 2? 5. Berapa? 5. 5. Jadi 15 bahagi 3 sama dengan 5. Kan? Okey, yang terakhir. Ada berapa ni gula-gula ni kan? Gula-gula itu. Apa tu? Sudah cepat. Sudah dapat cepat. Tiga puluh. Okey, 30. Saya copy yang tadi. Tulis sini. Ni cara copy dia ya. Tulis sini. 30. Bagi dengan 3 jugalah. Bagi dengan 3. Berapa kumpulan dapat dia? Tengok. Betul. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Bagi 3 dapat berapa? 10. 10 darab 3 pun 30 ya. Okey. Okey, kita ke faham tak? Faham. Faham. Okey, faham bagi. Okey. Cuba jawab, lengkapkan. Okey. 10 bagi 5. Ni 10. Kita bagi dengan 5 ni. Berapa dapat dia? Berapa kumpulan dapat dia? 10 bagi 5. Berapa kumpulan 5? 2. 2. Berapa? 2. Okey. Dan inilah 18 bagi 6. Ni semua ni 18. Lepas tu dia bagikan 6. Ni dapat 6, ni dapat 6, ni dapat 6. Berapa kumpulan dapat 6? 3. 3. Okey, pandai. Dan ini pula, okey. Ada 16 nombor nak bagi kepada, tengok dia langkah. Kira sama-sama. 1. 1. 2. 2. 3. 4. Berapa dapat dia nombor dia ni? Berapa nombor ni kita dapat? 4. 4. 4. 4. Ni pula. 45 bahagi
45 bagi berapa ni? Ni nombor berapa tu? Berapa? 9. 9. Kita kira langkah sama-sama. 1. 2. 1. 2. 3. 4 sama dengan ni tadi. Ni kita terbalikkan kira langkah dulu. Okey, 40 bahagi 5. 40 bahagi 5. Cuba baca ke 5. Okey, jari kamu. Okey, keluarkan jari kamu 8. Jari 8. Ya, 5 sampai habis. 5. 5. 20. 20. 20. Jadi 40 bagi 5 dapat dengan 8. Jadi sini tulis 8, 8 darab 5 tengok. 40 dan ni bahagi ni pula. Apa pun dah lancar sampai 9. Sampai 9 tak? Tak. Tak baca, tak buat kerja itu eh. Tak lancar ni. Okey. Yang ni apa? Cara dia apa? Apa yang seterusnya? Okey, tengok ni semua. 6. Jawapan ni 3. Cepat-cepat. 6 bagi 3. 6 bagi 3 dapat berapa? Dah jadi? 2. Okey, buat 6 tu. 2. 2. Bagi 4, 5, 6. Ha, dia kata bagi dengan 3. Bagi 3. Ha, berapa kumpulan dapat? Dapat berapa kumpulan tu? 6 bagi 3 dapat berapa kumpulan ni? 2. Ya? 2. Ni 2 ni? 2. 2. 2. 6. 6 bahagi 2, 3 dapat 2. Ikut saya, selepas saya cakap, kamu cakap. Kalis, sila. 6 bahagi 2, siapa sebut? 6 bahagi 3 sama dengan 2. Okey. Semua sebut, dah semua. Okey, saya terbalikkan, terbalikkan. 6 bahagi 2 sama dengan 3. Sebut, 6 bahagi 2 sama dengan 3. 6 bahagi 2 sama dengan 3. Okey, ni siapa ni? Dayana ke ni? Ha, Dayana. 6 bahagi 2 sama dengan 3. Okey, Najihah. Yo. Najihah. Okey, yo. Ini nak tulis berapa ni Najihah ni? Tengok ni, saya bulatkan ni. Nak tulis berapa? Ya? Yang lain, saya tolong Najihah. Ni BB, dia tengok yang B ni. Nak tulis berapa kat sini? Ya? Syifah, nak tulis berapa sini? Berapa? Ni, nombor berapa ni? 10. Ha, 10, tulis 10. Bagi dengan berapa ni? 2. 2. 2 bagi 2, berapa? 20.
Bahagi dua. Ha, pakai jari. Okey, guna keluarkan tangan kamu sebelum 20. Lepas tu rapatkan 2. Rapatkan 2. Rapatkan jari kamu 2. Ha, jadi berapa dapat kumpulan tu? Dapat saya tak? Tak dapat. Ha, rapatkan 2. Ha, berapa kumpulan dia? 5. Berapa kumpulan? Berapa kumpulan? 5. 5. Okey, jawapan dia 5 lah. Ha, 5. Okey, sebelah je. Nombor sini. 12 bahagi dengan 4. Ha, berapa kali 4 dah? 4, 12. Itu dah tu aja belajar kan? Tak belajar ke? Minggu lepas dah belajar apa? Darab. Berapa? 12, 4. Berapa? Tak berapa? 3. 3, betul. 3, pandai. 3, letak 3 sini. Letak 3 sini. 3. Okey. Nombor D, D. Berapa tu? 30. Berapa bagi berapa? 5. 30. Bagi 5. Sama dengan berapa? 30. Baca sampai 5 sampai dapat 30. Baca sampai 5 sampai dapat 30. Berapa? Ikut jari sama-sama. Kira 5-5 sampai 30. Berhenti. Sama-sama. Ikut saya. Tutup tangan. Dekat tangan. Okey. Ikut saya. Keluarkan saya. 5. 5. 20. 15. 20. 25. 30. Dah. Berapa jari dapat? 30. 6. Berapa jari dapat tu? 6. 6. Ajaklah 6. 6. 30 bagi body. 30 bagi 5 sama dengan 6. Alright. Sebelah dia lah. 48 bahagi 8. Okay. Sampai 8, sampai 9. Kamu baru belajar sampai 5 ya. Itu 8, 9 tak apa. Biar dulu. Okay. Isikan tempat kosong. 2. Tengok nombor 2. 2 darab 5 berapa? 10. 10. Okay. 10. B. 6 darab 4 berapa? 10. 6 darab 4 berapa? 10. Tak tahu. Ataupun tengok yang bawah lagi. Bawah. Oh. Sama tu. 2 darab 5, 10. 10 bagi 2 dapat? 24. Atas dia 2 darab 5. Bawah dia 10 bagi 2. Tekankan je 2. 10 bagi 2 dapat 5. Okey. Amin. 10 bagi 5 dapat 2. 2. Okey, ini nanti kamu boleh buat tau ya. Saya tunjukkan saja. Okey, kita tengok lagi ada masa lagi 6 minit lagi. Wow. Okay. Ha, tengok ni cantik ni. Ada 12 biji apple bagi kepada berapa kumpulan? Kira berapa kumpulan? 4. Ha, 1 2 3 4 kumpulan kan? 4 kumpulan. Jadi 1 kumpulan dapat berapa? 1 kumpulan dapat berapa? Satu kumpulan dapat berapa?
Tiga. Yes. Tiga. Okey. Yang bawah pula. Ada berapa? Tiga. Tiga. Pencil. Bagi kepada berapa kumpulan? Empat. Empat. Kumpulan. Jadi satu kumpulan dapat berapa? Satu kumpulan empat. Dapat berapa? Empat. Empat. Okay. Okay, tengok lagi. Ada banyak ni. Eh? Ni ada banyak ni. Sampai 17 muka surat. Kita boleh sambung lagi. Tapi kamu boleh buka nanti. Boleh buat ya. 5 minit saja lagi. Okey. Ini ada berapa buah apple ni? Empat. Ada berapa buah apple? Ya? Yeah? Empat. Okey. Bagi kepada berapa budak? Dua. Dua. Empat biji apple. Empat. Empat. Bagi kepada dua orang budak. Jadi seorang dapat berapa? Dua. Ha? Dua. Okey. Yang ni dua. Dua. Kita bagi budak pada biru. Dua lagi. Bagi kepada budak perempuan. Dua. Okey. Seterusnya yang bawah pula. Kira ada berapa apple? Lepas. Berapa? Lepas. Bagi kepada berapa orang budak? Lapan. Bagi kepada berapa orang budak? Lapan. Lapan. Okey. Orang budak. Empat. Orang budak. Empat. Orang budak. Empat. Orang budak. Jadi seorang dapat berapa? Dua. Dua juga. Okey. Ha, ni kira lagi berapa apple tu? Dua. Hah? Dua? Berapa apple ni? 15. 15. Bagi kepada berapa orang budak? Tiga. Tengok. 15 bagi kepada tiga. Satu. Tiga. Empat, lima. Jadi berapa kumpulan semua? Ada lima. Kumpulan? Lima. Jadi orang muda akan dapat di lima. Tiga. Ha, ni pula. Ni pula berapa ni? Lima. Kira. Ni kira lima. Ada berapa tu? 18 kan? Kira tak? Kira tak? 18. Ha, bagi kepada berapa budak? 18. Bila nak bagi kepada berapa budak? 6. 6. Kita buat cara macam mana? 6. Kita ambil 6. 6. 6. 6. 6. Ada berapa kumpulan semua? Ada berapa kumpulan? 1. 3. 2. 3. Ada 3 kumpulan. Okey ya. Seterusnya. Ha, nombor 8. Ya, 2 minit. Ya. Oh, okey, ada berapa kumpulan? Eh, sorry. Ada berapa gambar semua? 4. Ha, 4. Semua. Ada berapa? 2. Ada berapa semua gambar ni? Kira 2 kumpulan tu. 2. 8. Berapa? 8 kan? 8. 8. Nak bagi kepada berapa kumpulan? 8. Bagi kepada berapa kumpulan? 8. Ya, bagi kepada kumpulan 2. Dan satu kumpulan dapat berapa? 4. Jangan jaga buat dia. Okey. Okey. Lepas tu kita tengok pula yang sebelah kanan. Rama-rama ada berapa? 9. 9. Bagi berapa kumpulan? 3. Okey, saya tegakkan dia. 3 lah ke? 9. Bagi 3. Jadi satu kumpulan dapat berapa? Satu kumpulan dapat 3. Okey, lebah. Lebah ada berapa? 4, 5. Kira cepat lebah ada berapa? 3.
Berapa lebah? Ha? Ada berapa ekor lebah? 13. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 10 lah. 1, 2, 3, 4, 5. 10. 10. Kita nak bagi 2. Ha, bagi 2. Berapa kumpulan dapat? Siapa boleh jawab? 5. Ha, adanya kat 5 tu. Bagus. Jadi dapat 5. Buku, ada berapa buah buku tu? 10. 10 buku. 5. As, berapa 2. Kumpulan? Berapa kumpulan? 5. 5. Dapat 2. Bagi 5. Ini apa ni? Berapa patung? Berapa kumpulan? Berapa patung tu? 5. 5. 5. Berapa kumpulan ni? Berapa kumpulan ni? 5. Berapa kumpulan? 1. 1. 5. 5. 1. Haa ni. 1. Haa masa 1. Dah habis. Masa dah habis. 10. Okey, dengar kita cakap. Kamu lepas ni kamu buka kamu punya D5 Google Classroom ya. Lepas tu buka dekat Matematik tahun 2 operasi darab dan bahagi. Okey, boleh? Boleh. Boleh tak? Boleh. Tak tahu ya, kena buka dalam Google ke. Pelajaran hari ni minggu seterusnya kita akan belajar sambung lagi. Boleh. Bahagi. Boleh. Okey. Okey, terima kasih semua. Cakap terima kasih seorang ketua. Terima kasih, sir. Okey, saya sudah. Apa Nana pun ketua kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, sir. Bye. Okey, sambung sini ya. Okey, assalamualaikum. Terima kasih, sir. Alright, sama-sama. Okey. Cukup, sir. Bye. Bye. Waalaikumsalam. Saya tak nak buka Google Meet. Google eh.